Apakah perkataan yang paling mulia yang patut kita beri pada ibu? Ialah perkataan, maafkan saya bu. Perkataan itu tidak ada di lidah kita, saudara-saudara sekalian. Tak ada. Menengking mak mau, minta maaf tak mau. Itu dia. Jadi minta maaf, perkataan maaf, maafkan saya bu, itulah perkataan yang mulia untuk kita berikan pada ibu. Bukan lain. Itu. Yaitu selalu minta maaf pada ibu. Terlajak sikit, pegang tangan ibu, minta maaf bu. Itu dia. Memohon maaf kepada ibu. Itulah perkataan yang patut kita berikan kepada ibu dan banyak yang lain. Jaga lidah. Artinya jangan kasar. Jangan menengking ibu. Jangan bertengkar dengan ibu. Itu sudah dikira durhaka. Saya nak ulaskan sikit perkataan uffin tadi. Mengapa Tuhan sebut dalam Al-Quran, jangan guna perkataan pada ibu. Saudara-saudara sekalian, apa yang Tuhan tulis dalam Al-Quran, semuanya penting dan besar akibatnya kalau kita langgar. Begitu juga nampak pendek. Ini kalau kita gunakan kepada ibu, boleh jatuh durhaka. Apa sebab? Kenapa ibu dan ayah suruh kita buat sesuatu? Balik, hari dah malam, mandi, sembahyang, baca buku dan sebagainya. Mengapa ibu cakap begitu? Ibu bercakap begitu bermaksud di dalam jiwanya penuh subur rasa tunas-tunas cinta pada anak. Perkataan ibu itu adalah cinta. Tiba-tiba kita lawan, kita balas dengan perkataan yang tidak baik. Saya tahulah mak, saya sudah besar mak, saya sudah boleh fikir mak. Perkataan yang kasar itu menjadi seperti sembilu, memotong hati ibu, melukakan hati ibu. Itu sebab ibu pun ada cakap, iyalah mak ni bodoh, kamu pandai. Kalau begitu lain kali mak tak nasihat lagi lah. Kalau begitu mak cakap artinya hatinya sudah tersinggung. Dosa itu. Al-Qamah tak pernah cakap begitu, saudara-saudara sekalian. Kan? Ingat balik Al-Qamah. Al-Qamah tidak pernah bercakap begitu pada ibu. Mana ada Al-Qamah cakap? Tidak ada. Kita buat. Menunjukkan itu adalah dosa besar. Kalau menyinggung hati ibu, dia tidak ampunkan, bimbang kita. Nanti kita tergolong ke dalam orang yang nak mati nanti kelu lidah. Tidak boleh mengucapkan syahadat. Jadi kena gunakan lidah dengan baik. Gunakan lidah dengan baik kepada ibu. Kedua, kita jaga gerak-geri, tingkah laku bergaul dengan ibu. Jangan membentak ibu. Bila berjalan depan ibu dengan penuh hormat. Bila tutup pintu pelan-pelan sikit, jangan kuat-kuat. Anak-anak perempuan kalau basuh pinggan mangkuk pelan-pelan sikit, jangan dilaga-lagakan. Brom-bram macam perang dunia ketiga. Nanti mak kata, kalau tak nak basuh peah tinggalkan, kata dia, ya. Biar mak basuh. Mak ni pening, tak sihat, mak demam. Itu menunjukkan hati mak sudah tersinggung. Kita geramkan gelas, kita lagakan gelas, yang merasa pedih hati ibu. Baik-baik sikit. Ini gerak laku kita yang kita kena jaga. Hendaklah kita beri nafkah pada ibu. Apa nafkah pada ibu? Setidak-tidaknya 3-4 perkara. Pertama, hendaklah kita beri pakaian pada ibu. Jangan pakai kita berpasang-pasang hebat-hebat, cantik-cantik. Fashion baru semua. Bergaya, cantik. Pakaian mak koyak rabak, penuh tai lalat. Yang kedua, beri nafkah pada ibu, makan minum. Makan kita sedap-sedap. Ibu kais pagi makan pagi, kais petang makan petang. Gaji kita sudah beribu. Bapak terpaksa panjat bukit, terketar-ketar, menoreh getah lagi. Ini malang sekali. Malang sekali. Jadi kita kena beri nafkah, makan minum pada ibu. Kemudian yang ketiga, kita kena sediakan tempat tinggal untuk ibu. Jangan rumah kita bengelo cantik dan mewah, sedangkan ibu ayah kita dalam bengelo yang sudah buruk. Di situlah dia lahirkan kita, kita besar, hingga kita berjaya. Di situ juga roh ibu dan ayah meninggalkan jasadnya dalam pondok buruk itu. Dah condong saja. Jangan sampai begitu, saudara-saudara sekalian. Biarlah sempat ibu ayah kita melihat pembelaan dari anak dia. Kemudian nafkah yang lain, termasuklah kalau dia sakit, kesihatan dia kita jagalah, rawat. Yang paling baik, kalau kita ada kemampuan, hantarkan dia menunaikan fardhu haji, ya, ke Mekah. Itu sangat baik. Kalau ada pula duit banyak sikit, korbankan, sedekahkan, wakafkan, niatkan untuk ibu dan ayah. Itu yang baik.
untuk ibu dan ayah. Kemudian saudara-saudara sekalian, yang boleh kita buat lagi ialah satu perkara nampak kecil tapi saya nak bincang juga dia boleh menjadi dosa, iaitu mengirim surat pada ibu dan ayah. Kita kena kirim surat pada ibu dan ayah. Surat ini penting. Ada 2-3 perkara tentang surat. Pertama sekali, hendaklah tepat isinya menghiburkan hati ibu, jangan menyakitkan hati ibu. Kedua, waktu jadual yang dikirim itu hendaklah tepat. Jangan bila suka kirim, tak suka tidak. Apakah isi surat? Ini sebagai contohlah. Surat yang tak baik. Ayah bunda yang dikasihi, sesampai sahaja anak anda di tempat mengaji belajar sekarang ini, Yayasan Al-Arqam, subhanallah, sedih rasa hati. Seber-sebi tidak ada. Makan susah, tidur susah, nyamuk banyak, semua susah. Badan anak anda pun sudah mula kurus, sudah mula menggigil digigit nyamuk. Lihat badan anak anda, dia bagi gambar anaknya kurus. Jadi bila ayahnya baca surah Ma'idah, Allah, anak aku apalah jadi kurus, tak makan, tak minum, macam-macam. Ini surat ini menyakitkan hati ibu. Surat yang baik begini. Ibu, ayah bunda yang tercinta, sesampai saja anak anda ke Yayasan Al-Arqam, alhamdulillah, kami disambut dengan penuh mesra oleh kawan-kawan di sini. Kami belajar seronok. Anak anda sudah mula belajar Quran, hadis, belajar agama. Anak anda sudah mula belajar jadi imam, sudah mula pakai sorban, pakai jubah. Lihat gambaran anda jadi imam, misalnya. Jadi bila mak dia tengok, alhamdulillah anak aku dah jadi imam. Di kampung dulu macam hantu, katanya. Jadi alhamdulillah. Surat yang begini menghiburkan hati ibu. Dia tertunggu-tunggu bila anak aku nak balik sebagai seorang anak yang soleh, sebagai seorang mujahid. Kalau balik dulu macam John Travolta dulu, sekarang dia nak lihat anaknya balik macam Saidina Umar. Itu impian ibu dan ayah. Jadi surat kena isi baik, saudara-saudara sekalian. Surat ini menghiburkan hati ibu. Kemudian waktu kirim pun kena tepat. Jangan bila rajin setiap minggu kirim surat, bila malas 4 bulan baru sekali kirim. Ini menyeksa hati ibu. Ini kena ingat. Contoh, kalau biasa kita kirim surat hari Rabu sampai hari Jumaat, hari Kamis ibu teringat besok hari Jumaat surat nak sampai, hatinya sudah berbunga-bunga seronok nak tunggu surat anak. Besok hari Jumaat, kata hatinya, ya, nak tunggu surat anak. Bila sampai hari Jumaat, wah, gembiranya pagi itu, ya, sudah menyapu-nyapu sampah di halaman, menjeling-jeling bila postman nak sampai. Alih-alih postman pun datang. Postman datang. Di hati ibu penuh harapan surat anak akan datang. Ketika ibu senyum tengah postman, postman terus saja. Allah, tak ada pula surat anak. Apa jadi pada anak? Barangkali besok kot dia pujuk hati, besok hari Sabtu. Jumaat nak tunggu Sabtu punya menderita hati ibu, tidak seperti Khamis tunggu Jumaat. Malam tu tertanya-tanya, apa masalah anak? Pagi Sabtu dia tunggu tapi penuh cemas. Mana postman? Penyapu pun dah tak pegang, tunggu saja. Tiba-tiba postman terus juga. Sudah tidak ada surat. Di pujuk hati lagi, Isnin kot. Sabtu nak melalui Ahad, nak tunggu Isnin. Subhanallah, hati ibu. Bila sampai hari Isnin tidak ada juga, 2 sangkaan. Anak aku sakit kot, tak sihat kot. Atau, yalah, orang dah senang, lupakan aku lah kot. 2 sangkaan. Sama ada dia menyangka anaknya tidak sihat, ataupun anaknya sudah melupakan dia. Saudara, ini satu dosa, saudara, menyeksa hati ibu. Al-Qamah setiap waktu nak pergi sembahyang, singgah rumah ibu. Balik singgah lagi. Sanggup kita tidak kirim surat pada ibu ayah sampai 2 bulan, 3 bulan, 6 bulan. Subhanallah. Karena itu naklah kita kirim surat tepat masa. Kalau kita kaki malas, sebulan sekali cukup, 2 bulan sekali cukup. Katakanlah minggu keempat hari Rabu pos, setiap minggu keempat hari Jumaat terima. Jadi mak pun hari Khamis dia tunggu, hari Jumaat dapat surat, alhamdulillah. Bila dia buka surat, dia nampak muka kita yang comel itu ada dalam surat.
Itu.